yang terbentuk daripada kata yang digandakan sama ada sebahagian atau seluruhnya. Proses pengulangan ini berlaku pada seluruh perkataan ataupun pada bahagian-bahagian tertentu dalam perkataan tersebut. Kata ganda. Kata ganda terdiri daripada: pertama, kata ganda seluruh; kedua, kata ganda separa; ketiga, kata ganda semu; keempat, kata ganda bersajak atau berima; kelima, kata ganda berimbuhan. Terdapat 4 jenis kata gandaan, iaitu: pertama, gandaan seluruh kata; kedua, gandaan separa atau separuh; ketiga, gandaan berirama; keempat, gandaan menyalin. Contoh kata gandaan: jenis-jenis kata ganda. Kata ganda seluruh. Kata ganda seluruh ialah kata dasar yang digandakan seluruhnya. Kata ganda seluruh mesti diberi tanda sempang. Kata ganda seluruh terdiri daripada kata nama, kata adjektif, kata kerja dan kata keterangan. Contohnya: awal-awal, baik-baik, benar-benar, besar-besar, budak-budak, cacing-cacing, cepat-cepat, curam-curam, dalam-dalam, daun-daun, dekat-dekat, elok-elok, erat-erat, gajah-gajah, baring-baring, nakal-nakal, nyaris-nyaris, kadang-kadang, lembut-lembut dan sebagainya. Kata ganda seluruh. Kata dasarnya diulang dan digandakan. Contoh: pagi-pagi, benar-benar, bulat-bulat, guru-guru, baring-baring. Ayat contoh: mata-mata itu sedang mengawal persimpangan jalan. Ular sawah itu menelan bulat-bulat seekor anak kambing. Pelajar itu rajin-rajin belaka. Kata ganda separa. Kata ganda separa terbentuk apabila sebahagian daripada kata saja yang dikatakan. Perkataan asal dipendekkan dan melibatkan penggandaan suku kata pertama kepada kata dasar. Juga menggunakan penggandaan vokal E. Kata ganda separa tiada tanda sempang. Contohnya: berbawang, bebenang, berbudak, cecair, dedalu, dedaun, dedawai, gegendang, geguli, jejari, jejarum, jejentik, kekabu, kekisi, kekunci, kekuda, lelaki, lelangit, lelayang, pepejal, pepijat, pepenjuru, rerambut, sesiku, sesungut, tetamu, tetangga dan sebagainya. Kata ganda separa. Kata ganda separa mengalami pengulangan suku kata pertama pada kata asalnya. Contoh: bola-bola menjadi berbola, kuda-kuda menjadi kekuda, layang-layang menjadi lelayang,
laki-laki menjadi lelaki, daun-daun menjadi dedaun, kabu-kabu menjadi kekabu. Ayat contoh. Ramai tetamu datang ke majlis hari lahirnya. Gegendang telinganya pecah. Bantalnya diisi dengan kekabu. Kata ganda semu. Kata ganda semu ialah kata ganda yang terbentuk daripada kata yang digandakan seluruhnya dan diberi tanda sempang. Kata ganda semu terdiri daripada kata nama. Contohnya, agar-agar, anai-anai, angkut-angkut, anting-anting, biri-biri, epok-epok, gula-gula, jemput-jemput, jentik-jentik, kanak-kanak, kunang-kunang, kuda-kuda, kupu-kupu, kura-kura, labah-labah, layang-layang, onde-onde, panji-panji, pijat-pijat, rama-rama, sumpah-sumpah, ubun-ubun, umang-umang, undang-undang, oleh-oleh dan sebagainya. Kata ganda semu. Kata ganda semu membawa makna yang tertentu. Contoh, api-api, anai-anai, anting-anting, epok-epok, gado-gado, jentik-jentik, labi-labi, oleh-oleh. Ayat contoh, agar-agar yang dibawa di kedai Mak Limah sungguh sedap rasanya. Wajahnya iras-iras wajah ibunya. Badannya gatal-gatal kerana digigit pijat-pijat. Kata ganda bersaja atau berima. Kata ganda bersaja atau berima ialah kata ganda yang mengalami persamaan bunyi, yakni rima, di pangkal, di hujung atau seluruhnya apabila digandakan. Pertama, persamaan bunyi di pangkal. Contohnya, lalu lalang, beli belah, dentam dentum dan sebagainya. Kedua, persamaan bunyi di hujung. Contohnya, karut marut, cerai berai, calar balar dan sebagainya. Ketiga, penyesuaian bunyi seluruhnya. Contohnya, compang camping, dolak dalik, huyung hayang dan sebagainya. Contoh kata ganda bersaja atau berima. Kata ganda bersaja atau berima ialah perkataan yang ditambah mengalami perubahan bunyi. Contoh, huru hara, kering kontang, kuih muih, mundar mandir, gunung ganang, pindah randa, bukit bukau. Ayat contoh, pemandangan gunung ganang sungguh indah sekali. Kuih muih yang dibuat oleh Puan Aini sungguh enak. Rakyat akan hidup dalam huru-hara sekiranya berlaku peperangan. Kata ganda berimbuhan. Kata ganda berimbuhan ialah kata ganda yang mengekalkan kata dasarnya tetapi diikuti dengan kata berimbuhan. Imbuhan yang biasanya digunakan iaitu me, men, mem, meng, menye, ber dan ter. Contoh kata ganda berimbuhan. Murid-murid, sekarang mari kita mulakan latihan. Soalan pertama. Pasukan pengawal itu kosong menjalankan tugas.
A. Berganti-ganti, B. Bergilir-gilir, C. Bertukar-tukar, D. Berjalan-jalan. Soalan kedua, Azman selalu kelihatan kosong sejak terlibat dalam kemalangan jalan raya 2 bulan lalu. A. Kebingung-bingungan, B. Kecemas-cemasan, C. Kepahit-pahitan, D. Kelemas-lemasan. Soalan ketiga, Suzaidi memaut dahan pokok itu kosong supaya dia tidak terjatuh. A. Kemas-kemas, B. Ketat-ketat, C. Erat-erat, D. Rapat-rapat. Soalan keempat, peserta ekspedisi itu akan mengkaji kosong sejarah penciptaan jalur gemilang. A. Hal ehwal, B. Suku sakat, C. Susur galur, D. Susup sasap. Soalan kelima, untuk mendapat markah yang tinggi dalam bidang penulisan, kita mestilah mempunyai kosong yang baik. A. Cita-cita, B. Kata-kata, C. Idea-idea, D. Aktiviti-aktiviti. Mari kita semak jawapan murid-murid. Latihan seterusnya, soalan ke-6. Daun-daun lalang itu kosong ditiup angin. A. Meronta-ronta, B. Melambai-lambai, C. Menari-nari, D. Melompat-lompat. Soalan ke-7. Hentakan kaki pasukan kadet sekolah SK Datuk Osman Awang itu kosong ketika mereka menjalani latihan kawat. A. Berdetup-detap, B. Berderup-derap, C. Berdegup-degap, D. Berdentam-dentum. Soalan ke-8. Suasana riuh rendah itu menjadi kosong apabila Cikgu Suhaimi melangkah masuk ke dalam kelas. A. Hingar-bingar, B. hiruk-pikuk, C. Kacau bilau, D. sunyi sepi. Soalan ke-9. Izzah dan Anis kosong menyiapkan kerja sekolah mereka sebelum keluar bermain badminton. A. Berdolak-dalik, B. Bertindih-tindan, C. Bertungkus lumus, D. Bersusup sasap. Soalan ke-10. Kosong. Lagi Cikgu Mariam telah pergi ke sekolah untuk mengajar. A. Terang-terang, B. Gelap-gelap, C. Pagi-pagi, D. Siang-siang. Mari kita semak jawapan murid-murid. Sekian dulu dari cikgu. Terima kasih. Sampai jumpa lagi dan selamat belajar.